Bagi kes baru, tiada rakyat Malaysia terlibat dan tiada kes positif yang dikaitkan dengan perhimpunan di sebuah masjid di Malaysia. Bagaimanapun, satu daripada kes yang dikaitkan dengan kluster Safra Jurong telah berada di Malaysia dari 1 hingga 4 Mac. Seorang lelaki rakyat Singapura berusia 50 tahun telah disahkan dijangkiti COVID-19 semalam dan ditempatkan di bilik isolasi Pusat Kebangsaan Penyakit Berjangkit NCID. Beliau adalah kontak bagi kes 117, iaitu seorang wanita rakyat Singapura berusia 52 tahun yang disahkan telah dijangkiti COVID-19 pada 5 Mac dan dikaitkan dengan kluster sama. Setakat ini, sejumlah 105 kes telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan virus itu dan dibenarkan keluar dari hospital. Daripada sejumlah 121 kes yang telah disahkan dan masih dirawat di hospital, kebanyakannya adalah stabil atau semakin pulih. Manakala 13 berada dalam keadaan kritikal di unit rawatan rapi. MOH telah mengenal pasti sejumlah 5,472 kontak rapat yang telah dikuarantin. Kerajaan Brunei menegaskan rakyatnya dan warga asing yang kini berada di Brunei dilarang meninggalkan negara itu dalam usaha mengekang penularan COVID-19. Kementerian Kesihatannya mengesahkan terdapat 10 kes baru menjadikan jumlah keseluruhan 50 kes setakat ini. Difahamkan 38 daripada kes itu ada kaitan dengan program tabligh di Masjid Jamek Sri Petaling di Kuala Lumpur akhir bulan lalu. Masjid Al-Aqsa dan Kubah Sakra atau Kubah Batu ditutup sebagai langkah berjaga-jaga menghindari wabak COVID-19. Pengarah Masjid Al-Aqsa, Omar Kiswani, berkata umat Islam masih boleh mengerjakan solat di perkarangan kompleks yang menjadi antara 3 tapak paling suci agama Islam. Jabatan Wakaf Islam memutuskan untuk menutup ruang sembahyang tertutup di Masjid Al-Aqsa sehingga diberitahu kelak. Thailand mengeluarkan langkah pencegahan untuk pelancong dalam usaha mengekang penularan COVID-19. Kementerian Kesihatan Awam mengkategorikan pelancong di negara itu ke dalam 3 kumpulan, iaitu zon penyakit berjangkit, negara yang menghadapi penularan jangkitan tempatan dan pelancong dari destinasi lain. Pelancong daripada zon penyakit berjangkit iaitu China, Itali, Iran, Korea Selatan, Macau dan Hong Kong dikehendaki memohon visa sebelum memasuki Thailand serta menjalani kuarantin mandatori selama 14 hari selepas tiba di negara itu. Mahkamah Israel menangguhkan perbicaraan rasuah Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu susulan COVID-19 ketika beliau dan pencabarnya saling menuding jari berikutan kegagalan membentuk kerajaan campuran bagi menyelesaikan krisis kesihatan itu.